Itu perkembangan di Maldives dan tentera Thailand memaklumkan radarnya mengesan sebuah pesawat yang dipercayai MH370 beberapa minit selepas komunikasi pesawat itu terputus. Namun Thailand memaklumkan maklumat itu tidak didedahkan sejak awal kerana tiada permohonan rasmi dari Malaysia. Menurut Ketua Tentera Udara Thailand Prajin Juntong, radar tentera mengesan pesawat tersebut di Selat Melaka. Maklumat itu adalah sama dengan yang dikesan radar Malaysia. Data juga menunjukkan pesawat berpatah balik dan dikesan di utara Kuala Lumpur sebelum menuju ke Butterworth dan kemudian hilang kesan. Namun jurucakap tentera udara Moto Suchokorn memaklumkan pihak tentera masih belum pasti adakah pesawat yang dikesan adalah pesawat yang sama. Montol juga memaklumkan Thailand tidak pasti maklumat itu berguna sehingga menerima permohonan rasmi daripada Malaysia.